Goni dia waktu apa nih goni dia? Goni gak tahu yang goninya. Pak Wata Jucu. Ini kita mari ambil nih gua nih daun pisang. Kita nak ambil apa? Kita ambil apa noyaknya? Tak ingat nih. Dak kita nak ambil sama belacek goreng ataupun sama cili goreng tu. No ike bakar veji. Kita ke ada ike veji tu ke. Nantilah kita nak buat. Kita balut dengan daun pisang ni kita nak pergi orang hati-hati. Tak kucing. Macam ni, tai kucing. Aduh, lelahnya. Okay, lah ni kita nak tengok cara apa? Lipat daun pisang. Ni lah, gini lah Tok Ma. Cari rezeki dulu. Ha. Okay, dulu Tok Ma macam ni lah. Zamir dulu-dulu noyaknya. Ambil daun dia, lipat-lipat ni jual kat pasar. Pisang boleh jual juga. Jantung pisang boleh makan. Ha gitu. Jadi orang kampung ni banyak tanam pokok pisang. Dah lah gitu Tok Ma. Kita besar dengan oh ni macam jatuh lah. Ini macam jatuh. Ini pisang apa ni? Pisang galo. Daun pisang galo ni dah. Goni dia waktu apa ni? Goni dia. Goni gak tahu yang goninya. Wah tak cucu. Cucu ya. Papi ya cucu masa dia. Kena. Dah. Dah. Oh dia tak bisa jatuh. Tak Mak, kau ingat Tok Mak yang petai? Ya. Yeah. No. Kata petai, Abi? Hai, buat apa dia makan petai dia tu, ni? Ah. Ah. Makan lagi. Oh my God. Macam petai, Mak. Macam petai. Let's yell. Sedap, kan? Sedap, kan? Sedap. Hujan. Hujan. Kita ada ambil nak ni. Ini lah. Pakai tolak sosok kan dulu kan? Tolak lah. Tak boleh tolak. Dulu masa saya cuti sekolah ke apa, saya tolong juga sikit-sikit. Okey, siap. Okey, kau ni buat dia. Boleh, ni hiat ke dah. Hiat dah. Okey, kau ni. Tak guna kita buat hak ni. Ha. Siapa ada tip nak guna macam mana guna dia? Tak boleh buat apa-apa ke orang yang tahu ke. Tak ambil ke hak ni. Oh, cik lah gunanya ke mah? Cik lah guna. Pak ikat. Ambil ni, ambil guna dia mengikat. Okay? Kapek dia ciu. Kapek dia ciu. Dia tu mui eh. Ha, ambil gani dia buat tali. Ambil dah leh ke? Ini dah pergi. Ini dah pergi. Oh. Okey. Jadi kita makan banana leaf, nasi daun pisang ke, kita buat benda-benda bakar-bakar ke. Ha, benda-benda pisang. Pisang sejenis ni je ke? Kau pisang lain boleh juga? Boleh. Kau orang ni lah boleh. Mana yang lapo? Boleh. Oh, lapo orang lain. Kau ni boleh. Haa. Dia liuk. Dia liuk. Liuk. Dia liuk. Itu lapo ni boleh. Kapek lah. Mama papa
balik sama papa. Siap dah so. Oh, ai cho lại quên nên lấy. Bapa ya kalau jual gini. Dulu dah leh doya. Doya. Dulu doya. Ya. Ya. Nenek. Ini kita lah kau tinggi oh. Pa. Okay. Tengok. Siap. Doya ni. So, dulu jual. Nama? Doya gini. Wow. Okay. Thank you. Thank you, Cher. Bye-bye. Makong, bye-bye. Bye.